Pada awalnya, Tan Sri Koh Chung Kong berkhidmat di negeri Sarawak sebelum beliau ditukarkan oleh polis diraja Malaysia ke negeri Perak dengan memegang portfolio sebagai ketua polis Perak. Siapa sangka dengan jawatan yang dipegangnya, rupa-rupanya beliau sudah menjadi sasaran untuk dibunuh. Tanpa melengahkan masa, mari kita mulakan kisah ini. Pada waktu tengah hari 13 November 1975, bersamaan hari Khamis, beliau telah meninggalkan pejabatnya di Ibu Pejabat Polis Diraja Malaysia Kontijen Perak. Beliau bersama dengan pemandu peribadinya, seorang pengiring saja Yong Peng Chong, di dalam perjalanan ke rumah beliau di Jalan Tower of Jalan Tambun Ipoh untuk makan tengah hari. Menuju ke rumah beliau, pemandu beliau telah melalui Jalan Kelab yang sekarang dikenali Jalan Panglima Bukit Gantang Wahab dan Jalan Anderson. Sampai di Jalan Ashby, terdapat satu persimpangan lampu isyarat. Di situlah kereta beliau berhenti menunggu isyarat hijau. Ketika itu jam di tangan menunjukkan tepat pukul 1 tengah hari. Ketika itulah malang tidak berbau apabila sebuah motosikal yang ditunggangi dua pemuda berbangsa Cina berhenti di sebelah kereta beliau. Dua pemuda ini pada mulanya tidak nampak mencurigakan kerana mereka berpakaian seperti pelajar sekolah dan bertopi keledar. Namun, tiada siapa menduga, salah seorang daripada mereka telah mengeluarkan pistol dan menembak bertalu-talu ke arah cermin kereta jenis Volvo 244 yang dinaiki Tan Sri Koh Chung Kong. Pemandu peribadinya segera memberhentikan kenderaan. Dalam keadaan yang huru-hara selepas ditembak, Sarjan Yong Peng Chiong telah keluar dari kenderaan dalam keadaan berlumuran darah dan terus membalas tembakan itu. Tidak lama selepas itu, beliau rebah di sisi kereta dan meninggal dunia di tempat kejadian. Dengan bersenjatakan pistol, serangan nekat disasarkan kepada Tan Sri Koh Chung Kong yang duduk di belakang sebelah kiri pemandu, membuatkan beliau tidak bergerak. Tiga butir peluru mengenai bahagian kepala dan satu butir mengenai lengan kiri beliau. Beliau telah dikejarkan ke Hospital Besar Ipoh yang terletak hanya 100 meter oleh seorang pegawai polis yang kebetulan lalu berhampiran tempat kejadian. Tiba di hospital, doktor sedaya upaya menyelamatkan beliau. Namun kecederaan yang dialami beliau amat parah dan serius. Setelah hampir 28 jam bertarung nyawa, akhirnya pada 14 November 1975, jam 4.41 petang, beliau disahkan meninggal dunia. Mengikut siasatan pihak polis, mereka percaya yang penyerang turut mengalami kecederaan di muka. Hal ini dipercayai bingkai cermin mata asing yang dijumpai di tempat kejadian terdapat kesan darah. Ejen komunis berusaha untuk membunuh pemimpin tertinggi dalam pasukan polis yang boleh mengancam dan menjadi penghalang pergerakan mereka. Seorang wartawan berita harian cawangan Ipoh, Mokhtar Petah, pernah berjumpa dengan Tan Sri Koh semasa berada di Ipoh Club sebelum beliau dibunuh. Beliau berpendapat bahawa selagi orang-orang bukan Melayu tidak ikhlas menerima bahasa Melayu sebahagian bahasa mereka dan mereka masih ada sentimen mahu menegakkan bahasa mereka, maka selama itulah perpaduan tidak akan tercapai dengan sempurna. Selain itu, beliau juga menegaskan agama Islam mestilah diterima sebagai agama negara dan hukum-hukumnya dipraktikkan sebagai undang-undang dan perkemaskan perlembagaan persekutuan mengenai agama Islam. Pemahaman mengenai Islam sebagai agama rasmi negara hendaklah diberi kefahaman kepada semua rakyat bukan Islam supaya perpaduan antara rakyat yang sedia ada akan bertambah kukuh. Tidak ada cara yang lebih baik yang berkesan untuk membanteras fahaman komunis melainkan dengan Islam dan mengurangkan kadar kemiskinan di kalangan rakyat luar bandar dan pinggir bandar. Kerajaan pusat dan semua kerajaan negeri akan tidak selamat, mungkin akan muflis kalau dibiarkan amalan rasuah berleluasa dalam kalangan para pegawai, kaki tangan kerajaan dan mereka yang berkecimpung dalam arena politik. Untuk meninggikan moral semua rakyat, kerajaan mestilah mengawal atau menghalang kemasukan segala macam unsur menolak ketuhanan dan kebudayaan kuning menerusi filem, televisyen dan media cetak. Untuk pengetahuan anda, sepanjang darurat dari 1974 sehingga 1982, sebelum kematian Tan Sri Koh Chung Kong, sebenarnya banyak pegawai yang menjadi sasaran komunis. Antaranya pada 12 Julai 1973, Ketua Inspektor Chin Kau ditembak mati di Serdang Kedah. Oktober 1973, Detektif Sarjan Chong Kee Oh ditembak mati di Sungai Siput Perak.
Tidak cukup dengan itu, Detektif Constable Lee Si Kau ditembak mati di Malim Nawar Perak pada 3 Januari 1974. Pada 20 April 1974 pula, Detektif Sarjan Ling Yong Ching ditembak mati di Melaka dan 4 hari kemudian, Detektif Constable Ong Son Chua dibunuh di Cemor Perak. Pada 6 Jun 1974, PKM bertindak dengan lebih berani apabila menembak mati Tan Sri Abdul Rahman Hashim, Ketua Polis Negara di Jalan Raja Chulan, Kuala Lumpur. Tindakan ganas dan perjuangan gerila diperhebatkan pada 26 Ogos 1975. Mereka mengebom Tugu Negara dan 2 minggu kemudian melempar bom tangan ke kem pasukan polis hutan di Jalan Pekeliling Kuala Lumpur, menyebabkan 2 orang anggota terkorban dan 41 orang cedera. Pada 13 November 1975, Tan Sri Ko Chong Kong, Ketua Polis Perak ditembak mati bersama-sama pemandunya, Sarjan Yong Peng Cheong di Ipoh Perak. Menurut rekod, antara tahun 1975 hingga 20 Disember 1982, terdapat 609 pertempuran dengan komunis telah berlaku. Sepanjang tempoh tersebut, 134 anggota keselamatan terkorban dan 556 cedera, manakala di pihak komunis, 123 orang terkorban. Teramai 111 anggota PKM berjaya ditawan atau menyerah diri. Sebanyak 184 kem anggota PKM berjaya dikesan. Selain itu, bagi mengenang jasa Tan Sri Ko Chong Kong, sebatang jalan di Ipoh telah dinamakan sempena namanya, Jalan Ko Chong Kong. Namun pada 2001, Menteri Besar Perak, Tan Sri Muhammad Tajul Rusli Muhammad Ghazali telah menamakan jalan ini sebagai Jalan Tabung Haji kerana wujud bangunan baru Tabung Haji. Penukaran nama ini mendapat bantahan daripada Lim Kit Siang. Tindakan oleh Majlis Bandaraya Ipoh MBI tidak selaras dengan semangat menghormati pejuang membanteras pengganas komunis di Malaysia. Tambahan pula, Ko Chong Kong telah diberi penghormatan tertinggi Tan Sri oleh Yang di-Pertuan Agong. Kami generasi sekarang amat menghargai jasa pejuang-pejuang terdahulu. Ribuan terima kasih atas pengorbanan anda semua. Tanpa perjuangan perwira-perwira dahulu, mungkin Malaysia tidak akan terus maju seperti apa yang telah kita kecapi sehingga ke hari ini. Sekian, terima kasih.